Selamat datang ke sesi kita hari ini. Anda pernah dengar tak pasal isu aset keluarga uh, yang bernilai puluhan bilion ringgit kat Malaysia ni tapi terbeku, tak boleh nak usik. Sumber-sumber yang kita tengok ni, fuh, angkanya memang mengejutkan. Ada yang kata 70 bilion, ada yang sampai 90 bilion. Banyak tu. Ya, betul tu. Jumlahnya memang sangat besar. Dan punca utama, macam yang sumber sebut, isu pertikaian pembahagian harta pusaka ikut faraid. Haa, -ha, isu faraid ni selalunya jadi punca utama. Dia boleh jadi rumit, tegang. Akibatnya, macam yang ada dalam nota tu, aset macam tanah ke, duit simpanan ke, waris tak dapat nak guna. Bertahun-tahun lamanya kadang-kadang. Bukan saja rugi dari segi ekonomi kan, tapi konflik keluarga pun boleh jadi berpanjangan. Betul, dia efek keluarga, efek ekonomi, masyarakat juga. Aset terpecah jadi kecil-kecil, tak efisien, peluang ekonomi pun hilang. Okey, hari ni kita nak tengok satu cadangan menarik dari bahan rujukan ni. Macam mana gabungan wakaf institusi Islam tradisional ni dengan teknologi moden macam blockchain, tokenisasi. Macam mana gabungan ni dicadangkan sebagai satu uh, jalan keluar kat Malaysia? Ya, satu pendekatannya agak inovatif. Bayangkan eh, tanah pusaka yang terbiar tu mungkin boleh jadi uh, token digital. Waris boleh urus niaga macam tu ke? Lebih kurang macam tu lah idea-nya. Kita akan kupas nanti. Okey, baiklah. Jom kita mulakan dengan asas dulu. Apa sebenarnya wakaf ni? Dan macam mana ia boleh tolong selesaikan isu harta beku ni ikut sumber yang kita ada? Okey, wakaf ni uh, secara asasnya satu amalan dalam Islam di mana seseorang tu serahkan aset dia untuk tujuan kebajikan. Manfaatnya berterusan. Dalam konteks harta beku ni, sumber-sumber ada cadangkan beberapa cara guna wakaf pertama ada wakaf ahli atau wakaf keluarga. Harta yang jadi rebutan tu kita tukar status dia jadi wakaf keluarga. Okey. Aset asal tu kita kekalkan, macam tanah kan? Tapi hasil dari aset tu contohnya sewa ke untung ladang ke, hasil tu diagihkan kepada waris. Sama ada ikut persetujuan orang atau ikut bahagian faraid. Oh, macam contoh tanah terbiar kat Kedah tu lah ya. Yeah. Jadi ladang sawit wakaf hasilnya bagi kat waris. Aa, uh -uh. Betul. Itu satu contoh aplikasi dia. Jadi aset tu tak terbiar, waris pun dapat manfaat. Selain tu, ada juga wakaf tunai. Yang ni sesuai kalau aset tu nilai dia rendah atau susah nak bahagi sama rata. Macam mana nak buat? Macam mana tu? Dah. Kan? Betul. Ada lagi satu, pembangunan atas tanah wakaf. Tanah yang terbiar tu dibangunkan. Buat rumah sewa ke, projek pertanian ke, keuntungan dari projek tu diagih juga pada waris. Mungkin sebahagian kecil boleh pergi untuk kebajikan komuniti setempat. Dan institusi macam Majlis Agama Islam Negeri, MAINS, pun ada peranan. Ya, yeah. MAINS disebut boleh jadi macam orang tengah. Bantu selesaikan pertikaian, mudahkan proses pewakafan aset ni. Okey, jadi wakaf ni sediakan kerangka tradisional yang patuh syariah. Sekarang, masuk bab teknologi pula. Yang ni memang sangat menarik. Macam mana teknologi macam tokenisasi dan blockchain ni boleh uh, perkasakan lagi konsep wakaf ni? Apa kata sumber kita? Ah, kak sinilah inovasinya. Tokenisasi ni ikut penerangan sumber, dia proses tukar hak ke atas aset. Aset wakaf tadi contohnya hmm? kepada token digital. Token ni direkodkan dalam sistem blockchain. Blockchain tu aku pula secara mudahnya. Blockchain ni macam satu buku ledger digital lah. Tapi dia dikongsi ramai-ramai, sangat selamat, sangat telus. Semua transaksi, semua rekod pemilikan, disahkan dan disimpan kekal. Susah sangat nak ubah atau nak tipu. Okey, faham. Macam ledger yang tak boleh dipadam. Betul. Jadi, dengan tokenisasi aset wakaf ni, dia macam satu cara moden nak cairkan aset beku tu. ...waris akan dapat bahagian faraid mereka dalam bentuk token digital. Token tu boleh buat apa? Token tu mungkin boleh didagalkan sesama waris... ...atau ditebus nilainya. Jadi diorang dapat akses kepada nilai harta tu... ...tanpa perlu susah payah jual aset fizikal macam tanah tu. Terutama kalau tanah tu ada nilai sentimental ke... ...atau susah nak jual ke. Faham, faham. Jadi lebih mudah cair lah ya? Ya, yeah, lebih cair. Dan... Sebab guna blockchain, semua jadi telus. Siapa pegang berapa token, semua direkod. Ini bina kepercayaan. Lagi menarik, ada pasal kontrak pintar atau smart contracts. Smart contracts? Macam mana tu? Dia macam kod program komputer yang jalan sendiri atas blockchain. Boleh set peraturan wakaf atau faraid secara automatik. Contohnya, program tu boleh set kalau ada hasil sewa masuk maka duit tu terus diagihkan secara automatik kepada semua pemegang token ikut nisbah masing-masing. Tak payah ada orang tengah kira manual. Wah, canggih tu. Automatik semua. Haa. Uh, uh Malah, sumber ada sebut pasal konsep wakaf bank. Macam satu platform digital guna blockchain untuk urus semua benda ni. Dari daftar aset wakaf, kutip sumbangan kalau ada, sampai agih manfaat. Semua dalam satu platform telus dan efisien. Bunyinya memang macam... Penyelesaian masa depan. Penuh potensi. Tapi mesti ada cabaran kan? Realitinya tak semudah tu. Apa halangan utama yang disebut? Uh, semestinya ada cabaran. Tak dinafikan. Sumber senaraikan beberapa. Satu, kerumitan undang-undang. Nak tukar status aset biasa jadi wakaf tu ada proses dia. Mungkin makan masa. Ada birokrasi. Betul. Urusan rasmi selalunya tak mudah. Lepas tu, kena pastikan proses tokenisasi, pengurusan dana, semua tu betul-betul patuh syariah. Kena teliti betul-betul. Ini kritikal. Yalah, sebab asasnya wakaf kan? Mesti jaga syariah compliance. Lagi satu, penerimaan teknologi ni sendiri, terutama oleh waris-waris. Mungkin ada yang dah berusia, kurang mahir, guna teknologi digital, app semua ni. Hmm, isu celik digital lah ni. Betul. Dan last sekali, nak bina kepercayaan orang ramai pada platform digital yang baru macam ni, orang mungkin ragu-ragu pada awalnya. Jadi, apa cadangan penyelesaian untuk cabaran-cabaran ni? Sumber cadangkan kena ada kerjasama padu antara agensi kerajaan, badan agama, pihak teknologi, kena ada badan penasihat syariah yang mantap. Platform digital tu pula kena direka supaya senang nak guna, mesra pengguna dan paling penting kena ada pendidikan awam. Terangkan betul-betul apa benda ni, apa faedahnya. Okey, masuk akal semua tu. Perlu juga kita ingat macam satu artikel tu tekankan, penyelesaian terbaik selalunya mula dengan persetujuan sesama waris, muafakat atau tahraj. Ya, yeah, tahraj tu bila waris secara sukarela lepaskan sikit hak dia untuk mudahkan penyelesaian keseluruhan. Itu cara terbaik. Faraid tu jalan akhir kalau dah tak ada kata sepakat, Kang Sung. Dan model tokenisasi ni pun ada potensi lain kan? Macam waris boleh guna token tu untuk buat wakaf balik. Betul. Kalau waris tu rasa nak menyumbang untuk amal, dia boleh tukar sebahagian token dia jadi wakaf untuk tujuan kebajikan umum. Jadi dia bagi balik pada masyarakat. Okey, jadi kalau nak simpulkan dari penerokaan kita berdasarkan sumber ni, gabungan wakaf dan teknologi tokenisasi ni nampak macam satu jalan yang uh, inovatif Dia ikut syariah tapi guna teknologi moden untuk cuba selesaikan masalah besar harta pusaka beku kat Malaysia ni potensinya besar untuk waris untuk jaga aset untuk ekonomi sosial macam tu kan tepat sekali dia macam gabungan terbaik antara tradisi dengan kemajuan satu sintesis yang menarik dan sebagai renungan akhirlah untuk anda fikirkan, kalaulah model wakaf bertoken ni betul-betul jadi kenyataan, diguna meluas, adakah impak dia setakat selesaikan isu warisan je? Atau mungkinkah ia sebenarnya buka satu cara baru, cara komuniti Kumpul dana, urus sumber sama-sama untuk macam-macam benda lain, projek kebajikan, ke pembangunan, ke. Adakah ia akan ubah landscape pengurusan aset bersama kat negara kita? Ah, ha, itu satu soalan yang menarik untuk kita fikirkan implikasi jangka panjang dia.